Nampak kau juang leh. Tak ambil kuah. Sedih kau. Wah, tanya dujuh. Sami berhati mak. Mana katil ya? Ah, tu nanya katil. Nanti berlaku itu dia mah. Nanti gula ni katil. Oh, tu ya dua. Di puncak eh. Di puncak. Puncak dah lah. Tiku nanya dua ke bawah tadi. Tu nanya ke puncak dah. Oh, wah, nanya dua tadi ketik ah. Tu dua lakang dua tadi. Arah kerambio. Mereka ada. Mereka mana keluar? Itu bagian. Kalau dia minta, ya mungkin.
Kau yang di camp deh nyuruh. Kalau jauh kata yang di camp suruh ini saku. Ah, ikut ke kido apa ya? Kau kan nanya kata dia dah. Ah? Malari ke sudi daman tas ya? Selajar lo nih. Lari ke dia. Peluang dia. Kawan ni tak nak buat dia. Nanti dia. Ah, nampak kawan dia. Yang ada salah lalu le. Tunduk kawan kata.
ikan sih. Dapat jalan. Salah jalan. Gulu. Dua-dua anjing sontah memen sudah. Tunggu lo, tunggu lo. Selik ke harian baru lu. Eh. Lelah ambil bono. Hei, bacar tu gak lo. Sesak ke mukus dek. Sesak ke mukus dek. Kuari leh ni tu. Tuan tentang orang tanah tu gak lu. Ha tu tu lah nuri itu kat dia. Tentang orang tu. Nuri keram jo. Tu lo pin orang. Tak ada anjing orang tua melintang. Anjing dua tadi ke? Tuturin anjing tadi deh. Nak jalan. Sabah.